Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh Salam sejahtera, apa khabar semua? Apa khabar malam ni? Hari ini hari Kamis malam Jumaat Malam Jumaat ha, Kan? Hari ni kita buat live Kan? Bercerita tentang apa? Ada permintaan lah sebenarnya Ada orang suruh saya cerita Macam mana kisah hidup saya Jatuh bangun saya sebagai seorang doktor sejak lebih 25 tahun. Kan? Ha, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. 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 So, malam ni tak adalah nak cerita apa sangat. Cerita sekadar kongsi-kongsi pengalaman hidup. Kan? Ha, tak adalah nak bagi spesifik topik pasal perubatan sangat ke pemakanan ke tak ada. Kan? Tapi tengoklah kalau ada soalan-soalan menarik tu saya jawab lah. Kan? Tapi nak cerita pasal kisah saya. Kan? Ha, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ambil bagi salam ni. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Dari mana tu? Dari mana? Ha, dari mana ni? Daripada Melaka ada, Johor ada, Sabah, Sarawak ada. Ha, daripada mana ni? Malam saya tengok ada orang daripada Australia. Fuh, daripada Australia pun tengok aku live dah Asia ni. Kan? ada <tuh>. daripada Saudi pun ada. Enggak dia pergi Mekah tu. Kan? Itu je. Kan daripada Malaysia boleh ramai of course. Dan yang kedua ramai daripada Indonesia. Terima kasih kepada saya punya follow-followers di Indonesia. Kan? Uh, kita ni bahasa ada sikit lain Tapi boleh faham <laughs> Di Singapura InsyaAllah Di Singapura pun yang ketiga ramai uh. Dan seterusnya daripada mana tadi dari? uh, Daripada Selatan Thailand mana kan uh, Malaysia lah of course kan? Semua dari Malaysia ada nampak ya? kan? Okay bagus Alhamdulillah Terima kasih malam ni kita bawa si kursi si cerita apa, apa pengalaman dia kan uh, First First nak beritahu sebenarnya Saya ni memang daripada kecil Saya ingat eh? Sebab masa zaman sekolah rendah dulu kan ada kita kena uh, tulis apa cita-cita. <laughs> saya ingat lagi. Dan siasa doktor. Cita-cita nak jadi doktor ni siasa nombor satu. Uh, nombor dua, nombor tiga tu kadang, kadang dia berubah-ubah sikit. Nombor dua, nombor tiga selalu nak jadi engineer lah. Jadi cikgu lah. Kejap kan tukar tahu benda jadi askar pun pernah. Kan uh, tu contoh lah kan. Jadi, jadi saya, ingat, saya, ingat saya lah. Uh, daripada kecil saya tulis saya nak jadi doktor. Uh, kan. Bila-bila uh, kepala ni nak jadi doktor. Dan seingat saya masa kecil-kecil tu pun saya suka nak merawat-rawat uh, Kalau orang sakit ke apa kan Saya cerita saya pernah rawat kucing saya Saya tengok kaki dia menanah kan? Lepas tu saya pergi congkil dia, dia punya Yang scab tu Lepas tu nanah dia keluar lepas tu kucing tu ok uh, Pandai juga kucing doktor kecil tu kan Itu sebenarnya lah antara-antara ni kan hmm. Jadi itulah kisahnya Lepas tu bila masuk sekolah menengah Tiba-tiba saya dihantar oleh ayah saya masuk sekolah agama Masuk sekolah agama Jadi sekolah agama kita fikir takkan Orang budak sekolah agama naik di rota Kan? Pelik juga masa zaman tu tak, tak common lah Orang selalu masuk sekolah agama naik di ustaz Kan? Tapi saya Kan uh, Belajar di sekolah agama SMK Asia Geo Science Dari Form 1 sampai Form 3 Cuma sepanjang belajar kat sekolah tu kan, saya jenis macam tak berapa rajin jenis belajar sahaja. Bukan jenis studious sangat kan. Cuma saya pelik lah. Kenapa saya asyik, asyik dapat nombor satu? <laughs> Aku tak faham. <laughs> masa pun, Sebab masa saya sekolah rendah, saya tak pernah dapat nombor satu. Bila masuk form 1, saya dapat nombor satu. Jadi pelik kan? lah. Form 2, form 3, saya kalah dengan tiga orang budak lah. perempuan. Tapi saya nombor empat. Uh, tapi budak lelaki, saya tetap nombor satu. <laughs> Sampailah. Sampailah saya ingat saya uh, apa, habis uh, SRP kan. Uh, dapat keputusan yang agak cemerlang lah. Kan? Uh, dapat 8A semua. <laughs> lepas tu ditawarkan duduk sambung belajar di Kolej Islam. Sultan Alam Syah Masa tu dia bagi Kolej Islam Kelang lagi. Mana? tak? Kolej uh, Islam Kelang lagi. Jadi macam uh, lepas saya dah masuk tu. Uh, tahun 88 baru dia ubah nama kepada Kolej Islam Sultan Alam Syah. Kan? Uh, masuk, so, masa saya masuk uh, form 4 tu. Kolej Islam Kelang, masih saya keluar Form 5, habis Form 5, habis SPM panggil Kolej Islam Sultan Alam Syah uh, Saya di mana malam ni? Malam ni masih lagi di KL, petang tadi baru habis program bersama Felkra Memang saya banyak-banyak sebenarnya uh, Buat program bersama banyak lah uh, Agensi kerajaan, agensi swasta, korporat dan sebagainya uh, Lama dah sebenarnya saya pergi ceramah ni dah lebih 15 tahun sebenarnya kan uh, Uh, 15 tahun dulu dah start Saya ingat masa tu saya mula banyak uh, Berceramah bersama patronas Baca story-story dah sampai lah Saya ingat banyak je sih yang saya dah cover Memang dah jadi macam Kebiasaan berceramah And of course Topik yang saya, -saya kan Dalam pemakanan sehat lah Macam mana sebenarnya untuk uh, Merawat pada punca Mencegah Dan juga sebenarnya Kerana kita nak Handle kita punya market ni Supaya kita dapat pulih Itu konsep dia Dan jadi cita-cita saya doktor dulu, memanglah uh, kita punya, uh, apa, cita uh, sekolah menengah pun sama eh. Cuma masa saya form 1, form 2, form 3 tu ada seorang cikgu, ustaz lah ustaz saya. Dia cakap apa, dia kata uh, kalau pelajar-pelajar yang pandai di sekolah ni, kalau boleh jangan jadilah doktor, janganlah jadi engineer sebab dia kata kita nak ustaz-ustaz yang lebih ramai. Yang pandai-pandai, yang bijak-bijak So kalau boleh jangan pergi ambil aliran sains Jadi saya agak terpengaruh juga masa tu pula Kan? Agak terpengaruh juga. Sampailah saya ditawarkan Masuk ke kolej Islam Saya ditawarkan masuk jurusan sains Jadi hasil tu saya dah mula berbelah bagi <tulah> Berbelah bagilah Saya pada nak minta Tukar balik ke masuk aliran agama Ataupun teruskan dalam bidang Sains Tapi bila saya start masuk kelas sains tu Saya belajar subjek-subjek terutama biologi. Saya rasa seronok pula. Best belajar biologi tu. Ha ni tu maksud dia. Kan jadi saya pun tak jadilah nak tukar. Ha, tak jadi nak tukar aliran. Saya terus kerja dalam akhiran sains. Tu dah ada takdir. Kalau saya tukar aliran kepada aliran agama balik macam ni aku jadi ustaz malam ni. kan? itu kita dia. Mana? jadi ustaz lagu malam ni. Nah, saya baik saya tak jadi nak tukar. Saya terus saya duduk kat uh, kelas sains tu. Dan uh, cuma satu pelajaran yang saya memang tak suka daripada dulu lah. Uh, itu matematik. Dan itu antara sebab kenapa saya tak nak saya nak jadi doktor pun sebab saya tak berminat dalam matematik. ah, uh, saya tak suka nak hmm. jadi engineering ke apa yang banyak guna matematik. Uh, saya memang target ah, uh, nak jadi doktor sebab tu saya fokus on biology and English. Itu uh, dua-dua favorite subject. Memang tak pernah dapat B, asyik dapat A. <laughs> itu cerita dia. Kan, jadi jadi memang minat daripada dulu, lah, daripada sekolah lah. Uh, bila dah masuk form 4, form 5 dan dia science. Lepas tu um, saya tanya dengan abang saya lah macam mana nak macam mana sebenarnya uh, saya nak masuk matrik supaya saya boleh sambung pergi buat perubatan. Abang uh, saya cakap kau kena masuk matrik kau kena ada uh, paling kurang kredit matematik itu sebab saya ni menyampah benda ni Admat Saya tak suka betul Admat ni kan Jadi apa nak buat Saya pun cuba usahakan Sebab saya tu kelemahan saya Admat Kalau yang lain semua Saya tak ada masalah nak belajar Cuba Admat Mat ni menyampah Mat, tu boleh Mode Mat mod okey lagi Admat ni Ya Allah hai, Memang tak suka betul lah kan Jadi saya belajar Untuk saya cukup-cukup dapat 6 <tik> saya tak pernah sanggit dapat satu pun Itu cara belajar smart Kan kita tahu kita dah lemah Yang kau nak pergi belajar Menat buat apa Kan? Itu dia. Dia belajar cukup-cukup ya. Sekadar pas lah. Ya. Itu dapat lah. So, dapat lah masuk matrik. Haa. Bila masuk matrik. Memanglah target masuk matrikulasi tahun satu di sekolah Alam Syah. Tengok lagi sekolah Alam Syah. Sekadar nak dapat masuk uh, matrik tahun uh, dua. matrik tahun dua kita di pusat matrikulasi Kuala Pilah. Uh, uh, dekat Senaling tu. Uh, masuk dekat situ. <laughs> di sana tu. Pada peringkat awalnya. Uh, Allah. Peringkat awalnya agak skor jugalah kan. Sekali pada dah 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 penghujung saya mula distracted kan sebab sebab macam tu sibuk apa satu uh, ini saya saya sebenarnya hampir saya ingat lagi masa first semester di di matrikulasi Kuala Pilah tu. Kan? Uh, masa tu ada banyak offer untuk ada offer untuk buat medik. Uh, matrikulasi UKM. Matrikulasi UKM ni banyak offer untuk buat medik lah. Sebab so, antara offer-offer yang awal ni yang diberi pada student-student di sana ialah untuk buat medik di New Zealand. Ya, ni. Dan, ada 20 orang yang hantar ke New Zealand. Lepas tu dia offer juga untuk buat medik di Ireland. Kan, lebih kurang 40 student lah. Dan taja yang yang di offer untuk pergi Ireland tu mesti dapat sekurang-kurangnya 4A, 1B. Kan. Lepas tu, untuk first semester lah. First semester metric. Kan. Lepas tu saya Subjek yang saya menyampah lah matematik tu <laughs> Untuk dapat B sebenarnya ialah 70 Saya dapat 68 Ada 2 je kurang 2 <laughs> je untuk saya dapat B lah. Lepas tu bila kita cek-cek kertas paper tu Saya tengok ada lah saya tunjuk kat kawan saya Kawan saya yang pandai matematik Dia kata ini you boleh minta ni markah lagi 2 atau 3 kan Untuk you dapat at least 70 lah Tapi sebab masa tu saya sebenarnya menyampah matematik <laughs> Dan saya tak berapa suka dengan cikgu tu pula Sebab saya tak faham apa yang dia ajar saya malas nak jumpa saya pun tak tahu lah Biarlah C, C, pun tak apalah Kan Jadi masa ada dua markah saja untuk dapat B Tapi saya biarkan kan ni ya. Saya terima dia uh, Keputusan C Dan sabiat lain saya, saya dapat A So 4 A 1 C saya dapat <laughs> Sekali tiba-tiba keluar offer uh, Semua pelajar dapat 4 A 1 B Dan 5 A of course dia off phone, dia pergi island. Alah, terganggu balik aku. Waduh, mak. Ayah, aku tak ada. Kalau tak, aku dah pergi island. ni pergi. <laughs> pergi Royal College of Surgeon ni guna. <laughs> kan? Kan? Uh, memang tak ada rezeki lah nak pergi island. Alah, <laughs> itu cerita dia. Kan? Lepas tu, kita tegur lah sampai habis. So, saya nak pergi island, pergi New Zealand tu terus lah kan. So, saya pun targetkan tak apalah saya nak cuba masuk fakulti perubatan di UKM. Sebab metro saya UKM. Tapi entahlah masa yang second semester tu saya mula uh, lost saya punya fokus pada study banyak fikir benda lain sibuk orang satu dan sebagainya uh, saya punya result drop eh? ha, uh, drop eh. lah <laughs> jadi bila final result di hujung tu kan uh, ranking saya jatuh sebab masa tu yang siapa dapat ranking oh, bawa 120 dan ke bawah terus di offer ke perubatan UKM saya tak dapat offer aduh masa tu punya lah sedih tu saya hampir tak jadi doktor ni kan. Saya tak dapat offer masuk Pakul Saya di offer masuk fakulti saya saya UKM. Aduh aku feras betul lah tapi cik. macam tu bapak saya pun marah juga kata engkau ni tu ingat kau nak jadi doktor apa pasal kau tiba-tiba menjadi jatuh ni. Adalah masalah-masalah kita ni biasalah manusia. Ada masa jatuh, ada masa naik kan. Masa second semester pada first semester saya dapat 4A <tuh -tuh. Almost 4A satu Saya Second semester drop uh, jatuh. Taklah drop pun ranking jatuh sikit. Uh, so tak dapatlah saya masuk fakulti perubatan masa pendaftaran di UKM kan saya tengok budak-budak medik dia orang dah daftar awal dia tengah beratur orang ramai aku cakap rasa sayu sedih kat masa tu lah <laughs> cakap eh patutnya aku masuk kat sana tu kan sebab saya tengok dalam kelas saya tu semua yang, yang sebelum-sebelum ni teruk pada saya pun sebenarnya kan dapat masa medik aku geram betul lah cakap tapi nak macam saya diam lah cuma lepas tu habis uh, minggu orientasi di UKM tiba-tiba nama saya dipanggil ha, nama saya dipanggil Rupanya JPA keluar ke offer lagi. Ha, untuk lagi lebih kurang 80 orang lagi. Student dihantar ke tiga universiti di India. Ha, orang oh, saya masuk ranking lah. Masuk so, ranking lah. So dapat lah saya offer. Dihantar ke uh, Manipal, India kan. Ada yang lain dari di Universiti MS Ramaya, Bangalore. Dan ada satu lagi di Jawaharlal Nehru. Uh, di Belgao. So tiga universiti dihantar. And, cuma yang pergi yang pergi Bangalore ni dia, dia pergi awal pergi bulan tujuh kan masa tu universiti register bulan enam yang pergi Balgau, pun pergi awal juga bulan tujuh yang pergi Manipal <laughs> kita orang terlepas eh? terlepas untuk masuk regular batch kita punya kelas start bulan satu jadi bayangkan daripada bulan tujuh sampai lah bulan dua belas tu kan saya pun tak tahu nak buat apa kan sebab saya, saya tak dapat offer pergi India untuk belajar medik tapi pendaftaran hujung jadi 4 bulan saya buat apa saya pun kerja kontrak saya ikut ayah saya Ikut kerja kontrak macam baik macam <laughs> baik lah Itu yang cerita saya timba Timba najis dan sebagainya Masa tu lah sebenarnya Sebelum saya masuk Fakulti Eh masuk ah uh, Customer Mereka College Manipal, India Sebelum saya pergi ke India lah Jadi saya satu keluar habis pagi, pagi Bawa kereta ayah saya kan Bawa pekerja dia semua Pakai baju koyak Baju lusuh luar koyak Ya kan Macam orang oh, kerja kontrak <laughs> Sampai jinjiran semua ingatkan saya ni Memang dah uh, kerja kontrak je lah Itulah ceritanya. Ha nampak tak? Ha, itulah maksud dia. Itulah pengalaman hidup saya masa saya lambat uh, untuk dah, dah pergi ke India sebab dah faktor dah uh, lepas pendaftaran dan sebagainya. Okey. Eh uh, sementara tu saya pergi contact tolong ayah saya. Maksudnya, ayah saya ni orang oh, susah. Saya boleh pergi duduk universiti lepak 4 bulan Tapi saya tak nak Saya fikir saya nak tolong ayah saya Saya memang suka nak tolong orang Dan orang yang paling saya nak tolong Ialah ayah mak dan ayah saya lah uh, kan? Saya tak nak membebankan dia Kalau saya duduk universiti 4 bulan sampai bulan 12 tu Dia kena bayar Yuran hostel lah Makan minum dan sebagainya Bukan bukan ada apa-apa pun Maksudnya saya Lepas tu kena pergi India juga kan? So why not saya terus Keluar dari UKM masa tu juga kan? Saya balik rumah dan saya tolong ayah saya kerja Itulah cerita dia kan Macam-macam uh, yang berlaku masa tu kan? Lepas tu tiba bulan 12, ayah saya buat kenduri, panggil jiran jiran, cakap, oh nak, nak buat kenduri kesyuran sebab nak hantar anak saya, anak pergi India. Lepas saya pergi India, lebih kurang bulan 12. Saya ingat masa tu penghujung, lebih kurang 23-24 Disember sebelum Christmas. Kan? Pergi. Jadi, barulah jiran-jiran tahu, rupanya saya ni pelajar universiti, pun nak buat medik. Tak ingat kan, boleh dia kontrak. <laughs> Terkejut jugalah dia orang kan. Okay, lepas tu kita pun pergilah. Kan? Ha, saya ingat lagi sini ni eh, dia hantar kat airport. Masa tu airport Subang lagi mana dia KLIA dah Bandung kan. Tahun tahun 92. Ha, nampak tak tahun 92 eh. Lama dah kan kan. Tahun 92 pergi ke airport. Kan, ha, disambut oleh pegawai JPA, kita pun naik kapal terbang sama-sama turun dekat masa pergi Madras lah sekarang pergi Chennai. Turun-turun kat Chennai agak terkejut lah. Turun-turun. <laughs> Sebab daripada kita orang daripada airport depan keluar. Saya rasa macam saya tengok cerita Tamil <laughs> Saya nampak polis polis India dengan misail dia tu. Aku dia aku, aku ni dalam filem ke tengok Lepas tu dia bawa ke hotel, lepas tu dia maklum kau oleh pegawai kenderaan Ada ada kenderaan kita di di Chennai, di Madras tu. Rupanya masa tu uh, pilot tengah strike. Di India ni very common lah pilot strike. Jadi tak ada tak ada kapal terbang untuk bawa kita orang daripada Chennai cross pergi Bangalore untuk pergi ke universiti di Manipal lah. Itulah cerita dia Jadi apa yang jadilah Saya Dan grup saya best tu lah Terpaksa sewa bas Naik bas Kok Naik bas yang panjang tu Kelihatan ni Sebab dah dah, dah, dah dah tak ada transport lain Pihak ya. tu cuma dapat sewa bas Macam besar bas mini tu Tu dua biji <tulah> Bayangkan kita nak Daripada madras Naik bas macam bas mini tu Faham tak? Naik bas macam bas mini daripada Madras sampai ke Manipal mengambil masa lebih kurang 28 jam. <g laughter> Dia pernah naik bas 28 jam. Kau <gur> bayang. dah lah first time datang naik bas macam tu. Sepanjang perjalanan ni kita tengok lah the whole India punya scenery. Agak terkejut dengan budaya sebab kita nampak satu kali masa tu saya ingat kita punya bas berhenti. Rupanya ada kereta api nak crossing. Masa tu Ketapi ada tapi kita tak boleh naik sebabkan semua pilot dah dah mogok jadi semua orang naik ketapi. Jadi memang tak dapat tiket tu yang kena naik bas tu. Masa bas tu berhenti dan berdegit-degit bas berhenti dekat uh, lintasan ketapi tu, kita tengok beramai-ramai orang India ni turun daripada bas pergi buang air tepi jalan tu je. Laki pun buat sama kita pun pelik. Kita pun terkejut kita Malaysia ni. Kita pergi buang air dalam toilet dekat dekat mana-mana kan. Dia memang ada pialan dulu lah. <laughs> itu kisah. Jadi itulah uh, melalui itu banyak dia mengalami. Agak benda, benda yang kejutan budaya lah. First time pergi. Aduh, memang rasa nak balik. Masa <laughs> dah aku tak. Semua macam, aduh, mak macam ni ke aku nak duduk kat India lagi 6 tahun. Macam ni perangai. Haa, ah, nampak tak? Tapi dah. Ada orang. Determination. Kan? Semangat. Aku dekat aku tak akan balik. Jika aku aku takkan balik selepas kecuali aku dah grad besok. Kan. So saya nak teruskan belajar biar saya jadi doktor. Walaupun aku tak duduk kat India yang ya Allah masa tu kejutan bagi tapi lepas tu kita dah biasa tak ada masalah lah. Man. Kisah tu saya tak boleh lupa lah sepanjang. Bayangkan 26 jam. Oh mak entah berapa puluh kali berhenti. Tapi kita orang taklah berhenti tepi jalan buang air. Bas tu juga berhenti dekat hotel, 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 hotel. Dan sebab saat ni tak ada R&R zaman tu. Highway pun tak ada. Jalan-jalan tu jalan. -jalan. jalan. Macam jalan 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 kampung biasa itu lah. Kan? Ada masa turun naik bukit, turun naik bukit. Tengah gelap, kita pun tak nampak lah. Kan? Dah berapa kali tidur, bangun, tidur, bangun, tidur, bangun. 28 jam. Akhirnya sampai lah ramai-ramai Nipal. Ya Allah, sampai Lumpur Nipal pun terkejut juga. <laughs> Aku cakap, Ya Allah, universiti ni. Apalah dah buruk <laughs> tu. <tahu? laughs> Sebab kita rasa <laughs> tengok UKM kan <dengan> lawa. <laughs> Tapi nak buat macam mana? terus je lah. Uh, lepas tu, barulah dia sambut ni eh uh, sini-sini student kat sana kan. Dia mula kenalkan kita permulaan tu sebab kita orang tak dapat hostel tempat dia duduk hotel. Tapi dibayar oleh JPA lah. Kan ya, sekejaplah dalam seminggu. Lepas tu duduk ah ha, masuk hostel. <laughs> Itu kisah dia. Jadi belajarlah di sana. Cuma di tempat saya dekat Manipal belajar tu. Dia ada satu tempoh 4 bulan lebih kurang kan. Tak ada bulan 6 sampai bulan 10 lebih kurang macam tu. Ialah musim hujan. <laughs> musim monsun. Jadi musim monsoon ni hujan tak berhenti. Hari-hari hujan. Dan tak berhenti. Berhenti sekejap. Kena-kena tu. Tak boleh. Tak boleh. Tak boleh. Memang. Kita pun boleh agak ni lah kan. Uh, tapi macam tu pun. Saya tengok tak adalah banjir kan. Sikit-sikit lah. Kita tak ada seteruk. Bisa hari ni. Dia monsoon ni. Empat bulan tu hujan. Uh, kalau sebelum monsoon tu. Akan ada musim panas-panas dia berlentung. Suhu dia boleh sampai. Saya ingat paling pernah dia sampai 45 darjah Celsius. Dia panas zaman tu. Kita orang duduk rumah mana tu aircon <laughs> habis tu dia punya panas dengan jaga oh, ya Allah tuan ku duduk ya nak macam mana nak so itu sebenarnya yang kita kena tengok cabaran nak belajar di doktor duduk kat negara yang yalah India tu masa tu kurang maju berbanding Malaysia lah dalam keadaan yang sangat kekurangan and, uh, and alhamdulillah lah Susah-susah tu Kita terus juga belajar Belajar-belajar Sebab saya dah tanam dalam hati Saya nak jadi doktor Saya tak kira apa jadi pun Aku nak habiskan belajar ke sini dan aku nak belajar cepat-cepat Kan uh, Tapi sepanjang saya belajar sana Alhamdulillah Saya rasa sangat mudah belajar dekat sana. Saya tak ada masalah Itu saya saya personal lah Ada juga kan kawan yang ada masalah Saya nak repeat dan sebagainya Saya tak pernah repeat Dan saya tak pernah Juga um, dapat second class. <laughs> saya, saya saya dapat first class daripada first year sampai final pernah dekat dapat distinction. Kan saya ingat lagi saya bila dapat distinction. Dan saya, saya memang saya sangat, sangat suka subjek sebab saya suka membaca. Kan uh, saya suka baca. Cuma saya ni di study yang relax. Kan Allah mak padam pula dekat tu. Study yang relax kita tak ada macam uh, apa uh, apa nama tu uh, stress sangat kan. Kadang-kadang uh, dia ada susu semester yang agak panjang uh, Kita orang ramai-ramai jalan dah kan? Kan? Tengok India India ni sebenarnya negara yang sangat cantik sebenarnya kan? Cuma je terlampau ramai orang Itu dia kan? <laughs> macam, -macam, macam, perangai <laughs> Itu dia lah Tapi dah lama tu biasa Dan juga sebenarnya antara benda yang menarik di India Yang paling saya suka yang saya tak boleh lupa sampai sekarang Ialah makanan dia Makanan dia sangat sedap Sebab kita duduk kat Manipal ni Southern India Dalam negeri Karnataka Makanan dia Ini anyway, macam sedap lagi satu yang banyak yang best juga di sana ialah banyak buah-buahan Haa uh, buah-buahan tapi dia tak dalam hutan lah <laughs> Dia banyak mangga Mangga dia, dia tak salah saya ada 180 jenis Dan setiap satu tu saya try Hahaha <laughs> Yang banyak-banyak buah lain tu ada Haa semua buah dia Tapi yang best lagi apa Sangat-sangat murah Haa uh, Kalau kita beli bunga kobis tu Apa nama tu Cauliflower tu Brokoli tu Kalau duit kita harga dalam ribu sen ni Jadi cost of living dia sangat murah lah dan memanglah beasiswa kita pun taklah besar kan. Tapi cukup lah boleh hidup, boleh survive kan. Uh, mungkin first two years tu saya duduk kat hostel kan. Uh, tapi lepas tu duduk rumah sendiri, nyewa di luar, itu kena masak sendiri. Jadi cost of living sangat-sangat rendah sebenarnya di India. Dan uh, kita enjoy dia punya fruits. Dan bila cuti pergi jalan, pergi saya pernah pergi ke Mysore, Uti, Berjalan lah berkata lah Banyak tempat saya pergi lah Kadang-kadang kita orang saja naik konvoi, Naik motor ramai Zaman saya dulu saya di, di Masa dah, dah third year for year lah Kita ada duit kan Saya gunakan motor yang Sekarang Malaysia abut dah ada dalam motor tu Royal Enfield Saya pakai Royal Enfield 350 kan Bawa Bawa lah saya ingat masa tu bawa sampai pergi ke Ada lah Banyak kawasan-kawasan tepi pantai tu Kan Jalan-jalan-jalan Ataupun kita pun pergi ke tempat yang ada pergunungan sikit Naik motor kan Convoy sebab tu Sampai sekarang aku nak motor Suka naik motor <laughs> Kan ha. Cuma <laughs> uh, Sekarang ni Motor saya tak ada Sebab saya dah jual lah. Saya minta pelan tengok Tengoklah kalau ada rezeki Nih lah ha, Nak beli yang lain Tapi tengoklah Sekarang ni macam tak ada masa Sebab lah. tu saya Hold dulu minat motor tu ha, Kita akan Sambung kemudian lah Bila ada banyak masa Banyak-banyak benda yang nak Nak di know, Nak diselesaikan dulu lah InsyaAllah kan ha. Tapi minat pada motor Memang ada Ha, itu dia. <laughs> Memang diteruskan. Mungkin saya kadang-kadang teragak nak beli balik Royal Enfield tu. Sebab saya tengok sekarang Royal Enfield not bad juga lah. Ha, not bad juga. Tak macam zaman saya dulu lah. Ha, dulu dia punya nak cara nak start dah lah terbalik. Dia punya break dengan dia punya gear dia, dia terbalik. Tu kisah dia lah. Mana? Dari awal masa saya first year second year tu. Saya pakai motor yang kayuh tu. Dia panggil moped. Ha, kayuh. Bayangkan. <laughs> kan ha, dia ingat eh uh, lepas tu seluruh nenek-nenek naik naik sampai lah dia pakai yang Royal Enfield tu bukanlah tu pakai oh, Royal Enfield kita bukan ada duit sebab dia setelah uh, nak, -nak tahun keempat ke lima ke tu dah mulalah lah biasa suar dia naikkan lah ada lah duit sikit uh, ha, tu kisah nampak jadi tu dah kisah dia belajar kat sana belajar belajar, belajar belajar belajar, tapi saya belajar sini saya memang happy tapi saya ingat ni eh, masa zaman uh, zaman tu kita orang Malaysian student ni uh, saya stop lah Uh, budak Melayu tu nama Budak Melayu is top uh, Top 10 Saya masuk dalam dulu lah tu kan? Uh, top 10 Dalam kelas kan? Yang paling corot Selain ni budak Arab <laughs> Dan budak Arab yang paling ramai Dekat Manipal tu Ada dah budak Palestin. <laughs> so saya kenal ramai juga Yang kawan saya yang Palestin. sebab dia orang tak ada peluang Nak belajar di universiti Di di negara-negara Arab Sebab ialah sebagai Palestin Dia orang sebagai pelarian kan So dia orang kalau nak belajar medik Dia orang kena datang ke India uh, Sebab dia orang ramai Tapi sebab dia orang Asas English dia agak teruk kan yang orang Arab mana pandai cakap Inggeris. Jadi dia orang selalu dia orang masuk kelas dia orang tak faham tengang tengang ngang aje tu Jadi sebab tu dia orang, orang jorot bukan sebab dia orang tak pandai tapi sebab bahasa tu. Ha, kita orang budak Melayu ni memang okey lah, tak ada salah. Kan? Yang kita orang lagi tu kita orang nak belajar di di India dulu. Kita sebenarnya uh, nak balik cepat lah. Aku tak nak lama-lama. Sebab pembelajaran ni setengah tahun kan. Uh, lepas tu kita dah setahun untuk buat Uh, tapi sana tak panggil housemate Dia panggil internship kan? uh, lima tahun setengah uh, Habis time terbalik uh, uh, Cukup lah lah uh, kan? Menarik Jadi itu sebenarnya ni. Tujuan kita buat cerita malam ni Sebenarnya ni adalah untuk mengenangkan uh, Saya punya Bulan Oktober ni lah Bulan birthday saya kan? Uh, sebab tu saya Tak ada lah Story-story Nak cerita pengalaman Dari doktor kan? Uh, habis Saya balik daripada India tahun 1998 saya ingat masa tu berlaku krisis politik dekat Malaysia lah. Kita tahu lah semua cerita apa kan. Reformasi dan sebagainya. Mulalah bekerja, masuk bekerja. Ha? Dan uh, bekerja saya, saya saya sebenarnya saya minta tiga negeri untuk untuk bertugas. Saya minta negeri Sembilan, Melaka dan Johor. Tiba-tiba saya dapat Melaka. Kan? Uh, rezeki Allah nak dikasih kerja kat Melaka. Jadi saya masuk lama-lama diri di hospital Melaka. Kan? Uh, kisahnya. Kan? Uh, masuk first day masuk saya ingat lagi first day masuk ni baru, baru baru, daftar diri pagi tadi jumpa pengarah dia, pengarah buat first posting ni bagi saya medical baru jadi terus pergi buat medical sampai-sampai kan terus ikut round baru dalam dua juga, dalam dua tiga orang tiba-tiba dia beritahu ada patient collab kat atas dia kata ah, pergi saya pun dari atas ikutlah yang sini-sini tu dia dah tengok lah apa dia buat Tiba-tiba ni -tiba, -tiba MO dia semua saya buat CPR Aku baru sampai aku CPR aku terkejut Bukan tak, tak tahu tapi macam terkejut Yang pun saya terkem Apa Terkem mama dia Saya tengok Lepas tu dia Eh kau ni apa kau masalah Aku tak kena buat CPR ke kau, Universiti kau nak ajar ke Aduh dia punya bahasa Syok dia kata universiti aku tak ajar <laughs> Sebenarnya kita terkejut Kita baru sampai dia suruh buat ni masa tu tak biasa tengok orang mati Kan? <laughs> Cuma lepas tu dah lama dekat medical ward ni tengok orang mati hari-hari tu benda yang normal lah. Bawa CBR tu pun benda yang sangat-sangat common lah. Tapi hari pertama kan. Saya terkejut lah Itu cerita dia. Tapi lepas tu MO tu kena balik. <laughs> Itulah. Kau suka bully orang. Zaman dulu pun Doktor kena buli. Benda normal lah tu. Tapi saya satu. Saya tak suka buli. Saya tak suka dibuli dan saya tak suka membuli. Kalau masa saya jadi MO pula lepas tu. Kalau ada houseman buat silap. Saya akan panggil. Dan saya akan nasihat Dengan cara yang baik uh, Itu kisah dia Nampak tak uh, Itu kisah dia Jadi itulah Jadi saya dulu agak uh, MO yang popular juga Dekat situ Sebab saya sangat baik Dan suka mengajar Nampak Saya suka mengajar Sebelum dulu <laughs> mengajar, mengajar Dan saya ingat lagi Saya pernah diminta oleh Ketua Jabatan Untuk buat kajian uh, Ada beberapa riset Saya buat sendiri je Saya tak minta tolong orang Saya buat Lepas uh, tu saya bentang Dalam CME dan Saya selalu membentang Dalam CMB Sebab saya suka Nak bagi Nak bagi talk Dan mengajar Kan, macam tu. dan saya, saya saya semua nak baca baju-baju-baju. Masa tu saya cerita nak jadi pakar automotif. Sebab tu saya duduk dekat dalam automotif selama 4 tahun sebab tu saya kata dulu masa saya dekat automotif saya memang banyak, -banyak potongkan kerja oranglah. Dan cuma uh, mungkin sebenarnya saya ni minat tu sebab apa? Sebab saya punya asas dulu ialah suka bertukang. Suka pakai drill, suka pakai screwdriver, suka pakai hammer kan. Jadi automatic banyak benda-benda ni. Saya seronok lah. Tapi lama-lama saya realize sebenarnya saya ni uh, tak berapa detail lah satu benda kadang-kadang. Kalau saya pasang besi tu, saya kira tulang tu cantum Sudahlah Saya tak kira kalau besi tu kamu, saya ingat ke saya tengok apa peduli dalam, dalam ni bukan nampak. Tapi bila kat X-ray nampak lah besi tu saya ingat. Oh cantik. Jadi kena sound dengan kan. Sebenarnya saya kata, you kebob lah. Lalu-lalu oh, sendik sikit. Apa saya buat saya sengit ni? Saya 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 praktikal saya tengok kan? kan tulang tu cantum sudahlah apa peduli apa kalau besi tu sengit. Jadi mungkin sikap tu pun Dia kadang-kadang ada specialist yang tak suka saya lah kan? Dan, saya suka melawan benda tu kan Lepas kalau saya tengok kalau ada apa management tak betul Saya akan lawan Saya akan betul kan Sebab saya akan tengok mana yang uh, penting untuk passion saya Saya akan mementingkan passion saya Saya tak kira siapa Sikap suka melawan bos Yang tak betul ni eh. Itu yang dia bukan masalah kan? Akhirnya saya tengok saya tak boleh lah Sambung specialist kan? Dalam autopedic Tiba-tiba saya selalu buat lokum uh, Buat part time lah lokum di klinik-klinik ada salah seorang daripada owner klinik tu suka tengok cara saya sebab dia kata banyak patient dia suka dengan saya lah dan bertanya-tanya kalau bila masa saya datang lah Jofa so saya pergi okay, okay, di fikir fikir discuss dengan isteri masa dan sebagainya maka saya pun ambil keputusan untuk resign kan tahun 2003 dan bekerjalah sebagai GP. Itulah bermulanya era GP. Masa saya bermula, saya bekerja dengan orang dulu sebab saya nak tengok dia macam mana keadaan pengurusan klinik dan sebagainya. Selepas 2 tahun, 2005 saya buka sendiri. Ha, uh, itu kisah. Sampailah sekarang ada klinik. Sampailah 2005 tu ditutup tahun 2022 atas faktor-faktor yang saya ceritakan dalam live yang sebelum ni. Sebenarnya KKM tak saman saya. Eh. Ini ramai duk dah tuduh KKM saman. Saya tidak ada masalah dengan KKM di saman. Sebab so, KKM ni dia ialah, uh, dia ada kuasa kan. So kalau dia tengok kita salah, dia, dia terus saja. Uh, tarik kita punya lesen klinik ya. Yeah, lesen klinik bukan lesen doktor Lesen <laughs> doktor saya punya biasa je Tak ada masalah Saya masih lagi boleh praktis Sebab tu saya masih lagi praktis di klinik saya di Syah Alam Cuma agak jauh sebab saya duduk Melaka Saya tak klinik, pergi klinik saya di Syah Alam Kan ha, uh, itu biasa. Tapi sebab tu saya, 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 target untuk buka balik semula lah, klinik di Melaka kan? Uh, Insyaallah kita boleh betulkan balik Sebagai benda yang Dia orang minta Supaya tak ada campuran antara uh, rawatan general practice GP dengan rawatan secara nutrition so kita asingkan dah lah itu je kan tak ada masalah pun dan saya ramai dulu KKM ni tak apa anti pada rawatan memang lah prefer beli dia memang tak berapa suka dengan rawatannya selain daripada allopathic medicine dia tak nak kan? tapi ada division dalam KKM tu dia panggil traditional complementary medicine ni ada kan so dia tengah nak melicensingkan benda tu, lah so janganlah cakap KKM saman saya ke saya ni melawan KKM tak ada saya masih lagi doktor berdaftar dengan KKM. Cuma saya ni suka nak merawat dengan keadaan mengajar pemakanan yang betul. Sebab kalau ni tengok dalam clinical practice guideline, dalam keadaan kita garis panduan perawatan penyakit, terutama diabetes lah. Selepas diagnosis of diabetes, kan the, the, the next management ialah diet and lifestyle modification. Itu yang saya elaborate dengan nutritional medicine. Maksudnya nutritional medicine ialah elaboration of your CPG lah CPG clinical practice guideline untuk diabetes yang mana kita mengajar pesakit kita macam mana nak makan cara yang betul dengan konsep yang betul barulah dia boleh bantu pesakit tu untuk merawat diabetes dia dengan betul kan ah tak payahlah kita nak bagi ubat banyak-banyak nak tembak dengan segala apa nama ni kan nak, nak tembak kita punya apa aa, dengan asyik tambah ubat tambah ubat tambah ubat tambah ubat, tabah ubat, tabah ubat. Aa, tak boleh macam tu jadi mana kalau kita ajar pesakit untuk cara pemakanan yang betul cara lifestyle yang betul bila nak exercise bila nak apa nak stres dan sebagainya maka pesakit tu boleh aa, cukup kawalan gula mungkin dengan ubat yang sangat minimum ataupun sampai, kalau dia orang sangat bagus dia boleh stop terus itu cara dia apa dah itu konsep yang lain mana masih lagi mengawal apa diabetes dengan pengawalan glukosa tapi dengan pemakanan dengan lifestyle bila dah boleh counter macam tu dia panggil reversing diabetes kita boleh reverse diabetes mana pesakit tak payah makan ubat tapi kalau dia langgar balik cara pemakanan biduk makan lagi karbohidrat banyak, -banyak makan karbohidrat proses makan gula banyak, -banyak makan tepung gandum jadi balik itu dia cerita je faham tak sebab kalau tengok dalam dalam nutrition medicine ni kita ada satuan kita ada tiga persatuan utama kat Malaysia ni dalam bidang nutrition. Dan semua ni doktor dalam tu kan ada sudut yang ada asas yang sama kan awak. Cuma kita belajar tambahan. Kita belajar macam mana pemakanan tu membantu, macam mana perawatan dengan mempertimbangkan faktor pemakanan sebagai strategi yang utama. Bukan hanya food focus, tambah ubat, tambah ubat, tambah ubat, tambah ubat, jadilah kan. Itu dia. Bila banyak sangat ubat kan dah kita tengok setengah pesakit datang sampai 15 ubat. Ubat diabetik dahlah lima Ubat darah tinggi lagi lima Tambah lagi ubat cari darah lah. Ubat gastrik lah Ubat itulah ubat ini Dah telah lambat banyak sangat ubat Tanpa membetulkan pesakit tu punya pemakanan Tidak mengajar pesakit tu punya pemakanan Ini sebenarnya adalah Benda yang bagi saya tak, tak bagus lah. Satu dia tidak baik untuk pesakit Untuk long term uh, sebab tu, Kalau kita Kita sebagai doktor DGP ni kita jumpa pesakit ni hari-hari kan? tapi kalau pesakit dia datang demam batuk semua saya masih bagi lagi ubat saya bagi lagi ubat demam saya bagi ubat batuk kalau saya tengok ada tanda-tanda ada jangkitan kuman saya kita akan bagi antibiotik kalau perlu tapi kita tak ada semua tembak tu semua kan jadi doktor yang ada maksud dia ilmu nutrition dan dengan ilmu allopathic conventional sebab lagi powerful sebab tu saya menyarankan orang-orang yang doktor-doktor kat luar tu belajar ha medical nutrition is very interesting dia sangat akan membantu dan support you practice kan dan yang paling penting you betul-betul membantu pesakit supaya ke arah pemulihan yang betul bukan sebenarnya kawal simptom kan kawal simptom ni temporary bukan kawal simptom tak penting eh kawal simptom tu masih penting tapi bukan matlamat matlamat kita ke arah sebenarnya membetulkan penyakit dengan ke arah pemulihan yang lebih yang lebih yang lebih ni lah, uh, yang lebih solid lah. Uh, kita betul dengan cara yang betul. Kan? Kita bukan hanya fokus. Uh, okay, orang gula tinggi turunkan gula. Orang tekanan darah tinggi turunkan tekanan darah. Orang kolesterol tinggi turunkan kolesterol. Itu je. Uh, itu sebab tak ada masalah. Faham tak? So, sebab tu kita kena faham konsep yang sebenar. Okay. itu uh, saya lebih kurang cerita macam mana. Uh, dia tu bangun saya. And, uh, itulah. Sepanjang saya sepanjang saya apa nama tu uh, buka klinik daripada tahun 2005 sebenarnya di peringkat awal tu saya banyak juga buat uh, program membantu uh, merawat eh, penagih-penagih uh, dadah eh, kan uh, melalui program methadone masa baru, baru diperkenalkan oleh KKM lah methadone jadi banyak lah saya cuba buat bergerak bersama apa uh, apa nama tu AADK kan, saya juga membantu dari segi persatuan-persatuan Banyaklah pendamaian lah Memadam Sebab kita bantu Untuk Bagi ni lah ha, Dan sebab saya pernah juga Usahakan untuk Bagi Pekan-pekan penagi ni Pekerjaan dan sebagainya Untuk bantu dia orang Macam-macam lah Tapi banyak Banyak kita cuba bantu Dan sebagainya Tapi bukan mudah eh. Bukan mudah Dia orang ni perangai ada Ada unik sikit Perangai dia Kan <laughs> Yang banyak berusaha kita juga Tapi macam pun Saya teruskan juga Sampailah hari ni sebenarnya KKM juga tarik lesen saya <laughs> Dan masa tu um, ada lah banyak isu lah banyak nak, cerita macam-macam lah jadi, maksudnya KKM dengan saya ni memang ada banyak pertentangan lah walaupun masa tu saya, saya agak marah sebab uh, saya kasihan dengan pesakit-pesakit yang dapat rawatan tiba-tiba terpaksa diputuskan ubat dia lepas tu dia untuk terpaksa balik ambil ambil dadah dalam, dalam semak Ini masalah ada kan dia saya tegur uh, Itulah, lah okay. tu malam pengarah semua saya kata this is not the way tapi dia orang tak nak dengar kan dia tarik lesen kita untuk rawat dan saya pun tak apalah kalau dia nak tarik lesen untuk, untuk uh, rawatan dadah saya tak apa tak ada masalah saya teruskan dengan sebab masa tu masih lah, kita dah buat dah dua-dua nutrition ni so kita teruskan dengan memberi rawatan secara nutri nutrisi pada pesakit dan itu berkena juga <tuk> aku tak faham nak cakap apa kira kan dan kita bantu orang pun kena masalah macam tu kan ha, ni aku belum faham tak kan sebab tu tapi minat saya memang ke arah nutrition medicine sebenarnya Ha, jadi memang saya saya minat kat Saya uh, rawatan dan macam ni Rawatan-rawatan yang lain tu saya Lama-lama saya rasa bosan uh, Saya sudah bukan minat saya kat situ Kan uh, Bila nutrition memang kita makin minat-minat minat. Dan situ saya mula banyak pergi conference Membaca Saya mula menulis Menulis dan menulis antara buku saya Yang pertama saya tulis yang tentang Hindari cancer dengan antioxidant Buku tu pun dah tak ada dah Lepas tu, saya tulis pasal buku pasal omega 3 Lepas tu, saya tulis pasal buku Nak tak berhenti merokok Kan sebab saya nak mengajak orang juga berhenti merokok Sebab merokok adalah isu yang besar eh, Menyebabkan banyak penyakit Dan masa tu saya support buat NGO Dan saya support Melaka Bebas Rokok Inisiatif Melaka Bebas Rokok Dan sehinggalah saya menjadi timbalan presiden Kepada uh, NGO, gabungan NGO Melaka Bebas Rokok Masa tu saya banyak buat gerakan-gerakan untuk Memberi ceramah, membantu orang Supaya bantu untuk berhenti bersama rokok Kan, uh, pernah juga dihantar oleh syarikat ubat pergi ke Beijing dalam dari conference tentang Berhenti merokok Smoking cessation program Dan sebagainya dan Lepas tu saya balik Bawa benda tu ke Melaka Dan kita buat banyak program lah Kan Cuma lepas tu Saya rasa bosan Sebab program ni Banyak di hijack oleh Politik lah Jadi saya rasa tak, saya, tak, saya tak berminat dengan uh, Politik ni Saya pun buat kerja saya sendiri saya, saya buat NGO saya sendiri Saya banyak pula Buat bantuan-bantuan Misi-misi -bantuan, uh, kesihatan Lalu NGO saya nama NGO saya adalah Pertubuhan Kebajikan Ibnu Sina. Saya gunakan nama Ibnu Sina sebab ialah perubatan eh. Pertubuhan Kebajikan Pertubuhan Kebajikan Ibnu Sina Melaka kan. Saya gerakkan NGO tu sampai saya pernah pergi ke Kemboja buat program berkaitan beramai-ramai. Pernah pergi ke Palu masa program masa yang uh, gempa bumi dan tsunami dan uh, liquefaction di Palu tu. Saya juga pernah pergi sampai ke Lubnan uh, membantu pelayanan Syria. Pernah ke Turki membantu pelayanan Jadi banyak jugalah aktiviti-aktiviti aktiviti ke kemanusiaan dan NGO yang saya buat dan sampai sekarang saya masih lagi meneruskan NGO ni Yang mana kita ada, kita ada pusat pengumpulan bahan-bahan kita semula Yang mana kita jual dan kita kumpulkan dana Dan kita bantu juga pesakit-pesakit yang susah Kita bagi apa-apalah yang keperluan dia nak Rusia roda ke apa ke bantuan kewangan dan sebagainya Dan itulah kerja-kerja yang saya masih lagi buat sampai sekarang Kan, Jadi kerja-kerja NGO juga saya masih lagi buat Itu kisahnya apa tak Jadi maksudnya bila saya bertugas Saya buka klinik saya sendiri di Melaka saya bukan hanya duduk klinik dan duduk diam tengok pasien ya. Eh. Saya juga bercampur dengan masyarakat. Kan? Ha, pergi ke masjid surau, dia gerakkan NGO kita masa-masa masa musim PKP kita banyak hantar bantuan makanan ya. Eh. Hantar makanan. Kalau kita tak sebab kita akan hantar duit supaya orang boleh beli makan dan kita buka table-table orang boleh ambil makanan secara percuma dan sebagainya. Itu antara-antara aktiviti yang kita buat. Nampak tak? Ha, itu kisah dia kan. Baiklah, daripada sekarang ni, saya meneruskan juga untuk mengajar masyarakat. Lepas tu saya mula uh, mengajar uh, di universiti kan. Sekarang kita buat program Professional Certificate in Automation di UTM Space. InsyaAllah tadi saya pergi sana kan? untuk mempromosikan program ni insyaAllah. Kita cuba menyebarkan ilmu pemakanan yang betul. Bagi saya, penyebaran ilmu pemakanan yang betul Yang penting kepada doktor-doktor. Sebab dia orang yang adalah frontliners yang akan menimbulkan pesakit dan jika dia mengenal yang salah, yang rugi adalah masyarakat Nampak tak? Ha, ini sebenarnya yang saya Saya nak tekankan Bahawa sebenarnya doktor perlu ada ilmu Nutrition. Sebab tu kalau ada doktor di luar sana Tolonglah join program Nutrition Medicine ni Kan? Dan empower yourself With the proper knowledge ha, Semua knowledge Nutrition Medicine ni Is evidence based ha, so Dia bukan not evidence based Cuma approach kita ialah melalui Nutrition. Itu konsep dia Nampak tak? Ha, itu berbeza kan? Dalam apa-apa yang kita tengok sebenarnya you, Banyak kita akan approach Dari konteks pemakanan Bila sakit boleh membetulkan pemakanan Dan merawat diabetes dia Menurunkan berat badan dia Itu yang saya bukti pada diri saya sendiri Dulu saya pun gemuk Dulu pun saya ada diabetes Dulu pun saya ada hypertension Dulu saya gout. Semua hilang Dengan membetulkan pemakanan Kalau saya boleh buat Kenapa anda tak boleh buat Faham tak? Ha, itu konsep dia Itu kisah dia Jadi itulah perjuangan saya Daripada asal ni Saya nak jadi Doktor Doktor biasa Daripada saya macam cerita ni akhirnya terlompat pergi ke GP Pergi pula doktor-doktor uh, pernah pergi ke uh, Membantu NGO dari segi Perawatan uh, masalah dadah Perawatan dari segi masalah rokok Masuk pula ke NGO pergi sampai ke pelarian Syria dan sebagainya. Kita buat kem-kem kesihatan dan sebagainya. Akhirnya masuk ke nutrition medicine dan cuba nak mengajar masyarakat tentang ilmu pemakanan yang betul. Sebenarnya uh, lebih aktif saya di social media selepas tahun 2020. And sebab masa tu tiba-tiba video saya hit dan ramai followers mula ikut saya dan saya mula mengajar tentang pemakanan yang yang betul di social media. Cuma saya rasa ramai yang bertanya kan. Uh, tak ada ke certification <laughs> kan? Kita orang nak belajar ada certificate lagi seronok lah kan. Ha, uh, you, you are certified. Sebab tu saya, saya, saya sebenarnya banyak juga buat research di universiti, di UPM. Dan saya banyak jumpa dengan kawan-kawan saya lecturer dan sebagai profesor dan sebagainya. Lepas saya tanya kawan saya profesor tu boleh tak saya nak buat proses uh, nutrition medicine ni uh, di bawah professional program. Professional program ni maksudnya program-program bagi orang yang dah apply, dah bekerja. Dia bukan student yang bawa BSPM nak belajar kan. Sebab professional program is different. It's to upgrade your knowledge saja. Sebab you dah ada kerja untuk membantu you improve dari segi you punya career dia. Kalau seorang tu coach, dia akan jadi lebih powerful ni coach. Sebab tu dalam student kita pun ramai yang yang perawat-perawat, coach, even pharmacist, nurses pun ada, doktor sekolah paling ramai sekali lah. Dan orang yang tak sengaja nak belajar pun boleh belajar banyak benda sebenarnya ni tentang ni untuk kesihatan diri. So ilmu pemakanan ni bagi saya adalah sebenarnya solution kepada masalah kesihatan di Malaysia. Macam so, banyak kesilapan yang berlaku, kenapa penyakit banyak adalah kerana kita salah faham tentang pemakanan. Nampak tak? Itu konsep dia kan ah okey cuba ini yang kita nak faham kan so setahun uh, bulan oktober ni adalah ah birthday saya kan yang tahun ni adalah tahun birthday saya yang ke-51 dah 51 uh, tahun umur tapi ramai tengok saya tak percaya tadi saya baru di hotel tamu ni saya ada program dengan Felgra Ramai orang Felgra pun terkejut Bila saya cakap umur saya 50-an Kan Sebab dia orang tengok Eh betul ke Dato' You look very young <laughs> Nampak macam 30-an Atau ada yang cakap Early 40s Kan Sebab tu penting semua ha, dah. ha. Jadi saya kena buat Saya nak saya nak buat 100 set combo eh. ha, Untuk orang Untuk bantu saya sangat eh. Saya masih lagi ada masalah Yang saya cakap tu Adalah Sebab saya ni banyak bantu sangat orang ada orang yang saya pernah bantu sehingga mendapat berjuta-juta ringgit perniagaan dia. Sebab dah senang macam tu, saman lah kita. Terus saya terpaksa pula nak bayar saman. Lepas tu saya pula tersilap. Ha, dari segi legal defense saya mungkin ada ada kesilapan kat situ lah. Menyebabkan saya kalah lah. Tapi saya dalam proses rayuan semula. Jadi sebab tu saya masih lagi nak kumpulkan dana untuk saya selesaikan ni. Sebab kalau saya tak tak bayar mungkin akan bankrupt. Ha, kalau main gerak habislah segala-gala apa rumah apa, kereta saya kena lelong kan jadi masalah kan ha jadi sebab tu saya sebelum kata orang selagi boleh lawan kita lah selagi kita usaha saya akan teruskan so apa yang saya ada ialah ilmu nutrisi saya ada ebook dan sebagainya dan juga saya ada produk-produk macam produk uh, kita ada produk probiotics probiotics eh uh, uh, kulit untuk Selesaikan masalah bau badan. Dan kita tengok ramai yang berminat sebenarnya. So kita dah buat 100 promo orang beli probiotic product apa nama tu natural deodorant tu kita akan combine kan dengan sabun saja inci anti-aging dan juga bagus untuk mencerahkan tempat-tempat yang tak berapa cerah tu. itu je. Tiak dan sebagainya. So boleh contact link yang kita letak dekat boleh klik bio link yang ada di TikTok tu kan insyaallah kan. Insyaallah InsyaAllah uh, Bantu saya lah kat situ InsyaAllah kan uh, Bantu saya Supaya kita Boleh kumpul dana yang cukup Menyelesaikan masalah InsyaAllah saya percaya Semuanya rezeki Tuhan Dan atas apa yang saya telah cerita Pengalaman saya daripada Start career sebagai doktor sampai sekarang Macam-macam yang saya telah usahakan Untuk bantu masyarakat Dari segi Saya sekenap segi ya. Lah. Dari sekenap segi kan dan uh, apa yang dalam kemampuan saya insyaallah kan uh, dan kalau kalau kita sama-sama bantu. Kan? InsyaAllah kita boleh selesaikan banyak masalah. Dan yang paling penting kena ingat, eh, kita kena dapatkan ilmu yang betul. Uh, InsyaAllah, ilmu yang betul. Eh. So, combo ni, kan, ada 100 set combo yang dihabiskan. Klik kat bio link tu, eh, kan, Dekat kat detox. dapatkan insyaAllah. Kan? Uh, yang, yang mana belum beli, beli e-book saya, minta lah bantu beli e-book saya. Ada banyak combo yang ada kat situ. Ada 100, ada 200, 500 dan sebagainya. Dapatkan ilmu tu. Kan? Sebenarnya ilmu-ilmu yang saya sampaikan semua ada dalam buku-buku saya. Kebanyakan kan, saya dah tulis. Kan? Sebab tu kalau kita tengok ilmu yang betul, bila ilmu tu di, ditulis. Ilmu yang ditulis akan kekal lebih lama. Sebab tu kita kita ulama-ulama dulu semua ditulis. Kan? Kalau hanya bercakap tanpa ada penulisan, mak, mungkin sebenarnya ilmu tu tidak berapa... Apakah mereka mantap lah keilmuan dia tu. Ha. Sebab tu bila kita tulis, orang boleh orang boleh scrutinize, orang boleh tengok betul tak dia ni? Betul ke rujukan yang dia bagi? Ha, betul ke reference dia sesuai dengan? Itulah cara dia. Dan boleh baca dan semua buku-buku saya ada reference. Belajarlah tentang vitamin C, tentang konsep keradangan, macam mana nak kurus cara yang betul. Even ebook tentang nasi lemak pun saya ditulis. Dan ha, saya juga memberi ebook tentang protokol macam mana nak menulis protokol-protokol uh, apa nama ni? Uh, Uh, pemulihan diabetes, penurunan berat badan dan sebagainya semua ada Ibu tu kan. Banyak uh, banyaklah sebenarnya tentang autism pun ada. Semua ada kaitan dengan pemakanan sebenarnya. Jadi Sebenarnya kita, kita kena dapat ilmu yang betul supaya kita boleh betulkan pemakanan. Kalau kita tak ada ilmu yang betul macam mana kita nak betulkan? Kan ha, tak? Ha, ha. Asas pada pembetulan ialah dari bahawa kita tak tahu dan kita perlu belajar dan kita nak ikut cara yang dibetulkan tu. So tuntutlah ilmu kan? Ha, ha. belajarlah ilmu kesihatan barulah kita dapat kesihatan yang ter baik. Kena ingat kesihatan dengan ilmu yang betul dan amalan yang betul. InsyaAllah kita jumpa dalam live yang akan datang. Saya sudahi live hari ini dengan Bila Taufiq Waidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ciao, ciao.